Bah, duit tu kita simpan untuk Zahid, bang. Kalau kita guna untuk investment kripto, macam mana Zahid nak sambung belajar tahun depan, bang? Sambung belajar? Kamu ni lah, masih lagi hidup dalam alam fantasi lah, Mila. Budak tu belum tentu nak lulus SPM tu tau. Abang, tak baik cakap macam tu tau. Walaupun dia tak sepandai kakak-kakak dia yang lain. Saya bukan pada rendah. Tapi saya menerima kenyataan yang anak kita tu tak pandai, tak bijak. Alah, lepas SPM nanti kerja kat kedai saya je. Apa masalah? Abang ni kan asyik nak menang dia je. Amboi, masuk dah tak boleh nak bagi salam. Dah besar kepala sangat. Mak dengan anak sama je panggil. Saya bukan pandai rendah. Tapi saya menerima kenyataan yang anak kita tu tak pandai, tak bijak. Wish. Teruk gila result kau. Ada otak ke tak dia ni? Mak balik. Betul. 11. Kan aku dah cakap dengan kau si Zahid ni memang bodoh. Kau tengok. No. Bila kau jawab exam, otak kau tinggal ke? Ha? Apa jawab macam ni? Kau tengok ni pun boleh salah. Alright class, settle down. My name is Sir Farid. I will be replacing Miss Janice for this semester, so please open up your textbook to page 32 and let's read the poem together. Ni, kau nampak tak keputusan perasaan kau ni? Kenapa teruk sangat lah? Ha? Kau ni kan banyak perangan tau sebab tu jadi macam ni. Taklah, saya belajar. Hei, aku jangan melawan. Kalau kau belajar tak jadi macam ni, kau takkan gagal. Sekurang-kurangnya ada kredit. Hei, aku kan ni, aku bagi amaran pada kau sekali lagi. Kalau kau gagal, ni, kau nampak tak? Semua lukisan-lukisan ni aku akan buang, faham? Faham tak? Ha? Sudah. Pergi ambil wuduk, solat, lepas tu tidur. Faham, ya? Hei! Here you go. Thank you, Kat. Syed? Your turn. Jin. Kuti je. Duduk je lah, Zahid. Kau pandai bertulis. Eh, apa benda lah? Tak ada eja ke? Eh, dia ni. Tak reti ke? Dah form 5 kan? Takkan tak reti lagi? Eja pun tak reti juga. Alah. Kamu berdua ni kenapa? Why do you like to point out your friend's flaws? Would you like it if someone does it to you? No, sir. No, sir. Sorry. Zahid? Thank you, Zahid. Mak, tolong Zahid jap. Soalan ni susah lah. Mak tengah sibuk ni. Baca aja soalan tu apa. Tolong mak, tak faham lah soalan dia. Eh, kamu ni Zahid, tidur ke dalam kelas? Sampai nak sebut perkataan tu pun tak boleh. Lain kali kalau cikgu mengajar tu, kena fokus. Dengar betul-betul. Kata nak masuk belajar kolej seni KL kan? Zahid, belajarlah bersungguh-sungguh. Tahun ni nak pergi SPM tu. Tapi kan mak, Zahid nak belajarlah ni. Tapi, tak apalah mak. Apa kena dengan aku ni? Soalan simple pun aku tak nak buat. Apa bodoh lah aku ni?
Puan Wila ke? Ibu kepada Zaid. Saya Cik Farid. Disleksia? Ya, betul Puan. Saya dah kaji daripada cara Zaid tulis dan juga sikap Zaid. Saya yakin bahawa dia disleksik. Jadi saya kena jumpa doktor lah ni. Ada makan ubat ke? Oh, no. There's no medication needed. Zaid dan juga Puan tak payah risau. Saya tahu sekarang ni memang ada banyak solution untuk make learning fun and easy supaya student yang dyslexic boleh senang lagi untuk belajar. So, ni saya ada flyer untuk Puan boleh tengok. Saya ajar khas untuk student yang dyslexic. Oh, okey. Cikgu, bila boleh saya daftarkan Zaid masuk program ni? Sekarang pun boleh sebab dekat situ kalau Puan tengok ada barcode, so Puan boleh just scan dekat situ and then boleh daftar secara online. So, kita akan start the class next week. Thank you, sir. Terima kasih, cikgu, sebab prihatin ke anak saya ni. Selama ni saya ingatkan cikgu-cikgu yang lain dan kami sekeluarga pun ingatkan Zaid ni malas belajar, kuat main. Kami tak ambil tahu pun Zaid mengadu yang dia nak belajar ni susah bagi dia. Tak apa, Puan jangan risau. Saya sebagai cikgu memang it's my responsibility to make sure yang Zaid dan juga student-student saya berjaya. InsyaAllah dalam masa 8 bulan, kita boleh nampak difference dalam cara Zaid belajar. Nervous sangat ni. Cuba Zaid refresh balik. Ya, Zaid dah refresh dah ni. Tak tahu kenapa dia tak keluar lagi ni. Ha, ni mak dah keluar. Ya Allah. Alhamdulillah. Zaid dapat 1 A, 2 C, 2 D. Alhamdulillah. Alhamdulillah, lulus. Kamu dapat A, Zaid. Kamu lulus dengan kepujian. Tahniah, Zaid. Zaid, ayah betul-betul minta maaf. Selama ini ayah pernah rendah pada kamu. Kalaulah ayah lebih prihatin masukkan kamu dalam kelas special education lebih awal, sudah tentu peperiksaan sebelum ini kamu akan lulus. Ayah begitu minta maaf, Zaid. Tak apa, ayah. Saya tak ambil hati pun. Ayah betul-betul bangga dengan kamu, Zaid. Mak pun bangga.